Dalam video ini kita akan belajar tentang menganalisis cara pencegahan jangkitan penyakit yang disebabkan oleh mikroorganisma. Kita kembali selepas ini. Salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Duan. Channel yang memberi maklumat tentang subjek matematik, matematik tambahan, sains serta motivasi diri. Jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan loceng di bawah supaya anda tidak terlepas apa-apa video daripada cikgu selepas ini. Baik, kita teruskan dengan topik seterusnya ialah 1.5 menganalisis cara pencegahan jangkitan penyakit yang disebabkan mikroorganisma. Okey. Jangkitan adalah penyakit yang dipindahkan daripada seorang ke seorang yang lain melalui penyebaran patogen. Bagaimana mencegah jangkitan penyakit? Okey, kita tengok. Cara pencegahan. Okay, yang pertama, melalui kawalan vektor. Okay, sebelum ni kita dah belajar apa makna vektor. Vektor ialah organisma yang membawa patogen. Okay, tikus, lalat, nyamuk dan sebagainya. So, kita kontrol dia. Yang kedua, melalui pensterilan. Okay. So, ya. Yang ketiga, melalui keimunan. So, ada tiga cara kita nak cegah penyakit. Jangkitan adalah penyakit yang okey. Yang ni kita dah sedia maklum. So, ada tiga cara bagaimana kita nak cegah. Kita pergi kepada yang pertama. Vektor. Vektor adalah haiwan atau organisma yang mengeluarkan patogen daripada satu perumah kepada perumah yang lain. Contoh nyamuk Aedes memindahkan virus demam denggi daripada seseorang yang telah dijangkiti kepada orang lain dengan gigitan. So, kawalan vektor maksudnya mengurangkan bilangan vektor dengan membunuh atau menghentikan pembiakan vektor. Okay, sebagai contoh, nyamuk tadi peringkat telur kita apa yang kita perlu buat? Kita musnahkan tempat bertelur. Okey. So kalau ada air bertakung kita buang. Okay, kalau ada ada jentik-jentik, semburan minyak atau racun serangga, okey, ataupun kita bakar tempat pembiakan. So ni peringkat laba. Seterusnya kalau peringkat pupa, semburan minyak, racun serangga ataupun membakar tempat pembiakan. Okey, last sekali bila nyamuk dah dewasa, apa yang kita buat? Kita fogging ataupun semburan racun perosak. So ini adalah cara kita nak kontrol kawalan vektor. Okey, boleh tengok video ni, kita hidup nyamuk. Di peringkat lava. Ataupun kita panggil jentik-jentik.
peringkat bawah. Okay. Sekali menjadi nyamuk dewasa. Okay. Seterusnya. Ha? Pencegahan melalui pensterilan, satu proses di mana patogen dibuang dan dimusnahkan daripada objek atau persekitaran. Okay, cara pensterilan. Okay, yang pertama melalui haba. Macam mana tu? Pada suhu melebihi 100 darjah Celsius, patogen akan mati. Sebagai contoh, pensterilan peralatan bedah dalam autoklaf pada 120 darjah Celsius ataupun pensterilan botol susu pada 100 darjah Celsius. Itu yang pertama, melalui haba. Yang kedua, melalui sinaran. Patogen akan mati apabila terdedah kepada sinaran seperti sinaran gamma ataupun sinaran UV, ultraungu. Okay, sebagai contoh, cahaya matahari dan lampu beracun, kuman mengeluarkan sinar UV untuk membunuh mikroorganisma. Peralatan bedah disterilkan dengan sinaran gamma untuk membunuh patogen. Okay, yang ketiga, melalui bahan kimia, disinfektan dan antiseptik boleh membunuh patogen. Okay, sebagai contoh, antiseptik digunakan untuk membunuh dan mencegah pembedakan mikroorganisma. Sebagai contoh, iodin dan alkohol. Disinfektan digunakan pula untuk mensterilkan bangunan, tandas dan peralatan. Contoh, formalin ataupun Lysol. So, ada tiga. Tiga cara pensterilan. Melalui haba, sinaran dan bahan kimia. Kita pergi pula kepada yang ketiga, keimunan. Yang pertama, keimunan aktif. Apa maksudnya? Antibodi yang dihasilkan oleh sistem imun badan dengan kehadiran patogen. Terbahagi kepada keimunan aktif semula jadi. Apabila seseorang pulih daripada penyakit, sistem imun badan akan menghasilkan antibodi untuk melawan penyakit yang sama kali kedua. Apa beza keimunan aktif buatan? Buatan pula, vaksin disuntik ke dalam tubuh untuk merangsang tubuh mengeluarkan antibodi. So, ada keimunan aktif, ada dua. Satu semula jadi, yang kedua buatan. So, vaksin diperbuat daripada patogen yang dah mati ataupun patogen yang telah dilemahkan.
Okay. So, antibody apa maksudnya? Bahan kimia yang dihasilkan oleh sel darah putih. Okay. Aktif lawan pasif. Pasif, antibody diterima daripada punca luar. Okay, terbahagi kepada keimunan pasif semula jadi. Okay, contoh, fetus menerima antibody daripada ibu melalui placenta. Bayi menerima antibody daripada ibu melalui susu ibu. So, ini adalah pasif semula jadi. Keimunan pasif buatan, serum mengandungi antibody daripada haiwan disuntik ke dalam badan. Tadi vaksin, yang ni serum. Contoh antibody anti-tetanus diperoleh daripada kuda. Okay. Keimunan pasif buatan, suntik serum, apa dia? Antibody daripada haiwan. Okay. So, mendapat antibody keimunan yang cepat tetapi sementara. Pengimunan ialah proses merangsang badan untuk menghasilkan lebih antibody secara buatan. Okey, ni grafnya. Keimunan aktif buatan melalui vaksin, suntik, vaksin sekali pertama. Okey. Kali kedua barulah melepasi. Okey. Level keimunan. So, kalau atas ni dah sihat dah. Kalau bawah daripada titik-titik ni, ni masih sakit lagi. Vaksin digunakan untuk merangsang badan menghasilkan antibody. Itu tujuan ataupun fungsi vaksin. Keimunan pasif buatan. Suntik apa? Serum. Suntikan pertama. Pop. Okey, naik terus. Okey, melepasi. Okey, kandungan imunisasi ni. Okey, pelan lama pelan dia turun balik. Suntik kali kedua, terus naik lagi. Makin lama makin tu turun. So lebih cepat keimunan pasif buatan ni lebih cepat berbanding aktif buatan ni. Okey, serum mengandungi antibody yang diperoleh daripada punca luar. Okay, kita tengok perbezaan antara keimunan aktif dan keimunan pasif. Okay, fungsi bahan untuk aktif, merangsang badan untuk menghasilkan antibody, manakala keimunan pasif membunuh patogen dalam badan. Beza dia. Bahan disuntik. Okay, kalau keimunan aktif, suntik vaksin. Kalau pasif, suntik serum yang mengandungi antibody. Ciri-ciri bahan dihasilkan antibody pasif, okey, tiada. Tiada bahan yang dihasilkan. Jenis pesakit yang diberi keimunan. Keimunan aktif ni orang yang sihat. Sebelum sakit, kita dah bagi suntikan. Manakala keimunan pasif ni untuk pesakit. Tempoh keimunan, kita tengok tahan lama bertahun-tahun. Manakala keimunan pasif hanya sementara. Tempoh memperoleh keimunan lambat. Okey, keimunan pasif ni lebih cepat. Kalau anda suka video cikgu, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan loceng di bawah supaya anda tidak terlepas apa-apa video daripada cikgu selepas ini. Assalamualaikum.